المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kita mulakan majlis kita Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Taala dengan limpah rahmatnya kita masih lagi dikekalkan nikmat iman Islam. Nikmat yang paling besar sekali iman Islam. Dan nikmat-nikmat yang bentuk fizikal keduniaan, Allah beri kita kesihatan, keluarga yang bahagia, yang kita dapat datang sini untuk berjemaah ramai-ramai maghrib, dan insya-Allah mudah-mudahan Allah beri kita peluang untuk sama-sama menjalankan isyak berjemaah. Jadi saya mengatakan Ustaz Hakimi, katanya Ustaz Hakimi imam kita kuliah ini. Jadi saya mengatakannya dan saya pilih selalu kita baca lepas zuhur setiap hari kecuali hari Jumaat kitab hadis Riyadhus Shalihin. Maksudnya taman orang-orang yang soleh, Riyadhus Shalihin, taman ataupun kebun orang-orang yang soleh. Jadi selalu kita baca lepas zuhur. Dan saya ulang balik tadi Ustaz kita sekarang ni nampak ada tajuk keutamaan jihad. Keutamaan jihad. Jadi ada yang sangka-sangka ya, jihad ni memang ada dalam Islam dari dulu sampai kiamat. Cuma bentuknya berbeza ikut masa dan tempat. Di mana ikut kita punya ulama tadi Timur Tengah, dia kata pertubuhan sesat Qadiani Al-Qadiani diberi oleh British. Dia buat satu keputusan, dia suruh Qadiani buat keputusan masukkan jihad di Islam. Qadiani mereka mengaku mereka adalah Islam, padahal mereka kafir ya. Mereka keluar Islam. Mirza Ghulam Ahmad punya pengasasnya, dia buat satu macam dasar prinsip lah. Maksudnya jihad tak ada dalam Islam. Ini merupakan perancangan British ataupun kita katakan orang kafir. Jadi orang kafir jangan takut dengan jihad ni. Jadi kita baca ibarat jihad bukan seorang orang, cuma kita pastikan dia ada dalam Islam. Dia tidak akan masuk sampai kiamat. Jadi kita kata semua tak payahlah, dia tak ada lah. Itu termasuk ciri-ciri ajaran apa ini. Saya tak kata orang tukar ini, tapi termakan umpan penjajah. Sebab penjajah tak senang takut dengan sebutan jihad ya. Semua sekarang ni bila masa kita boleh pengganas ya dan sebagainya lagi, tapi jihad tetap ada sampai kiamat ya. Sebab itulah British takut dia buat satu pertubuhan Qadiani ni, maka di atas prinsipnya tidak ada jihad di Islam. Jihad dah tak ada sekarang. Itu Qadiani yang diubah ataupun diberi oleh pihak British. Jadi sini kita faham sebenarnya jangan tak ada, cuma beza ikut masa dan tempat. Apakah bila baca bab ni mesti perang semua, bab itu yang salah faham ya. Jadi kita pastikan dia ni ada dalam Islam ya. Hukum tetap ada, cuma masa keadaannya berbeza-beza. Jadi kita mulakan tajuk ni dengan firman Allah SWT. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qatilul musyrikin kaffatan kama yuqatilunakum kaffah wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Surah At-Taubah ayat 36. Jadi kalau sebut Al-Quran At-Taubah, maka atas surah Bara'ah dia tak boleh mula dengan Bismillahirrahmanirrahim. Dalam surah 14 surah Bara'ah atau Taubah sebenarnya tak boleh mula dengan Bismillahirrahmanirrahim. Contoh buka Al-Quran tidak ada mula dengan perkataan Bismillahirrahmanirrahim. Dia tak ada ya. Sebab dia adalah yang panjang ya. Surah ni semua ada dengan Bismillahirrahmanirrahim. Adapun Bara'ah atau Taubah tak ada perkataan Bismillahirrahmanirrahim, yang tidak ada. Jadi bukannya haram digalakkan dengan baca sebab tak ada, maksudnya tak dibaca ya. Jangan baca perkataan Bismillahirrahmanirrahim dalam surah At-Taubah. Di surah At-Taubah ayat 6 maksudnya, dan perangilah orang-orang musyrik itu secara keseluruhan sebagaimana mereka memerangi kamu secara keseluruhan. Ketahuilah bahawa Allah bersama orang-orang yang bertakwa. Dan perangilah orang-orang musyrik itu secara keseluruhan sebagaimana mereka memerangi kamu secara keseluruhan. Ketahuilah bahawa Allah bersama orang-orang yang bertakwa. Jadi di sini Allah kata perangi orang musyrik secara keseluruhan
sebagaimana mereka memerangi kamu secara keseluruhan. Maksudnya mereka mula dulu lah, ya, mereka mula dulu. Jadi sebab itulah ulama buat hukum lagi yang telah kita bacakan, bila musuh masuk negara Islam, masa tu wajib penduduk tempat tu kena lawan, ya. Bila masuk tempat kita, jaga tempat kita, kena lawan. Maksudnya perangi orang musyrikin sebagaimana mereka memerangi kamu secara keseluruhan. Maksudnya mereka mula dulu, bukan kita mula dulu, ya. Jangan salah faham, ya. Kita baca ni Islam dia lengkap sampai kiamat. Jadi Allah suruh Rasulullah SAW dan kita semua, bila musuh masuk tempat kita tak boleh cuma lari lah, ya, kena lawan. Kemudian surah Al-Baqarah ayat 216, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kutiba 'alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa 'asaa an takrahu syai'an wa huwa khairun lakum wa 'asaa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Surah Al-Baqarah ayat 216. Dikata ni diwajibkan ke atas kamu berperang, padahal perang itu adalah sesuatu yang kamu benci. Boleh jadi kamu membenci sesuatu padahal ia amat baik bagi kamu, dan boleh jadi pula kamu suka sesuatu padahal itu amat buruk bagimu. Allah mengetahui sedangkan kamu tidak mengetahui. Diwajibkan ke atas kamu berperang, padahal perang itu adalah sesuatu yang kamu benci. Maksudnya bila dah musuh masuk tempat kita, jadi kewajiban untuk berperang. Jadi Islam tak sebut perang, dia beza sebab dia bawa pada syurga. Benda yang disebut jihad fi sabilillah ataupun jihad, ya. Cuma istilah sekarang ni bila orang Islam kena lawan, dia betul-betul kita pengganas dan sebagainya. Boleh jadi kamu suka, boleh jadi kamu benci sesuatu padahal dia amat baik bagimu. Kita boleh jadi bila musuh masuk kita kena lawan tapi kita lari, sedangkan lawan tu baik bagi kamu, ya. Dan boleh jadi kamu suka sesuatu padahal itu amat buruk bagimu. Jadi bila musuh masuk tempat kita, bagi kita hadiah, kita umpan, kita pun dia akan boleh, ya. Padahal itu tidak baik bagi kita. Allah mengetahui sedangkan kamu tidak mengetahui. Maksudnya Allah tahu. Dan bukan sekadar perang saja, ada benda kita tak suka tapi baik untuk kita. Contoh sekarang lah, benda yang baik semua tak suka. Nafsu tak suka, kan. Nafsu tak suka kita buat benda baik, nafsu tak suka kita baca Quran, nafsu tak suka kita tinggal benda yang haram. Semua tak suka, padahal baik untuk kita. Tapi nafsu kita suka pun benda yang buang masa, buat dosa, semua nafsu suka, padahal buruk untuk kita. Dan ayat sebenarnya a'udzubillahi minasyaitonirrajim juga surah At-Taubah, infiru khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. At-Taubah ayat 41. Maksudnya berangkatlah kamu baik dalam keadaan ringan ataupun merasa berat, dan berjihadlah dengan harta dan jiwa di jalan Allah. Berangkatlah kamu baik dalam keadaan ringan ataupun merasa berat, dan berjihadlah kamu dengan harta dan jiwa di jalan Allah. Maksudnya bila sampai kewajipan, orang musuh masuk tempat kita, maka Allah suruh kita berperang, berjihad. Sama ada kamu suka atau tak suka, ada kita masa berat hati, ya, sebab sayang tinggal bulan ini taruhannya nyawa, ya. Maka dan dia kata berjihadlah dengan jiwa dan harta kamu di jalan Allah. Maka sekarang Allah buka kita peluang. Ini peluang dapat peluang. Contoh beginilah, kita dapat kita sungai daripada Palestin, negara yang betul-betul yakin, bagi sebuah derma, ya. Sebab banyak yang derma di luar sana tak betul, ya. Banyaknya tak betul, dia kerja sana kerja sini, ya. Jadi betul-betul ada yakin, bagi sumbangan. Maksudnya sini berjihad dengan harta dan jiwa kamu. Jadi kita tak mampu dengan jiwa, maka kita bagi harta, ya. Ikut kemampuan lah. Kalau nak bagi banyak rasa sayang, tak ikhlas, bagi setakat yang kita mampu, dengan syarat kita yakin. Itu segi hukum zahirnya. Tapi ulama berkeputusan katalah kita tak pasti, tak yakin, tapi kita nak bagi, kita bagi dengan ikhlasnya kita okey, maka kita akan dapat pahala walaupun dia tipu kita, ya. Katalah orang tadi minta derma, kita tak tahu, kita bagi dengan ikhlas, tapi kita okey balik rumah ada tulisan silap apa kita ni, ya, tak payah. Jadi kita akan dapat pahala juga. Jadi diceritakan zaman dahulu, sebelum kita masuk tajuk ni, ya, ada cerita lepas ni, ada seorang hamba Allah yang keluar, dia kata aku nak sedekah kepada orang miskin. Maka dia pun bagi sedekah. Esok orang heboh, kita dah baca dalam buku bulan lepas, orang heboh kata malam tadi ada seorang kaya sedekah kepada orang kaya, ya. Maka dia tahu tak boleh, ya Allah, tak, aku ikhlas. Dia malam tu dia dengar tersalah pergi kepada orang kaya, ya. Kemudian tu malam esok pula dia keluar, dia pun bagi derma kepada perempuan yang tak baik, ya. Maka esok heboh pula, ada orang heboh
ada seorang dermawan semalam bagi derma pada seorang perempuan yang tak baik, ya, maka dia kata takwa yang Allah tu ikhlas apa yang kau bagi. Dan yang ketiga sama juga, dia bagi pada seorang perampok. Jadi orang maksudnya dia bagi, orang tak punya perampok dia bagi. Esoknya heboh, riuh kata seorang dermawan dah bagi derma pada seorang perampok. Maka dia kata, ya Allah, aku redha apa yang telah engkau tetapkan. Ya, maka Nabi kata Allah terima semua derma dia, ya, Allah terima semua derma dia. Jadi itulah kan kita tak tahu, tak apa kita sesat. Tapi kalau kita meragukan, tak payah bagilah, ya. Ataupun kita bagi setakat kita ikhlas, ataupun dah bagi yang kita niat buat silap, bagi dia macam ni buat silap. Betul lah ada ulama kita buat lawah lah, kita sedekah ni derma dia tak macam kita buang najis. Ada buang dia ingatlah, dia najis macam mana betul tak ingat. Ya, dan kita buang, kita bagi jangan ingat, ya. Kalau kita ingat menyesal, rugi saja, tak dapat pahala, ya. Di sini maksudnya kita tak mampu nak pergi nak perang, tak mampu, kita mampu cuma bagi derma, ya. Betul itu saya kata ikut tempat dan keadaan, bukan bila baca bab jihad suruh orang jadi pengalas, ya. Ini di antara model-model orientalis nak memastikan bahawa pelajaran jihad ini tak diajar, ya, tidak dikembangkan sebab tetap dalam kitab senyap itu saja, ya. Tapi kita tetap akan nyatakan supaya kita faham kewajipan ini sampai kiamat ada. Cuma keadaannya berbeza. Ya, kemudian ayat yang seterusnya dalam tanda ini diterangkan bahawa firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah At-Taubah, panjang sikit ayatnya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innallaha ashtara minal mu'minina anfusihim innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan 'alaihi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi'ahdihi minallah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dzalika huwal fawzul 'azim. Maksudnya sesungguhnya Allah telah memberi dari orang-orang yang beriman diri dan harta mereka dengan memberikan syurga untuk mereka. Jadi Allah beli diri orang beriman, diri dan harta mereka dengan berikan mereka syurga kepada mereka. Maksudnya orang yang tak mampu pergi, dia bagi sumbangan derma, keuangan, bantuan, dapat syurga. Ini bukan saya kata, Allah sebut, ya. Allah telah membeli diri dari orang beriman, diri dan harta mereka dengan memberikan syurga untuk mereka. Dia tak mampu dengan badan, jiwa, harta. Mereka berperang dengan Allah, lalu mereka membunuh atau terbunuh. Itu telah menjadi janji yang benar dari Allah dalam Taurat, Injil dan Al-Quran. Dan siapakah yang lebih menepati janjinya selain daripada Allah, maka bergembiralah dengan jual beli yang telah kalian lakukan itu, dan itulah kemenangan yang besar. Allah sifatkan orang berjihad tadi sama ada dengan harta dia sebagai orang yang berniaga, yang tidak akan rugi, ya, perniagaannya tidak akan rugi. Kemudian Allah kata, siapakah lagi lebih menepati janji daripada Allah? Siapa lagi yang berjanji? Tak mungkin selain Allah. Kita manusia kadang-kadang kita janji sekian, kamu saya akan bagi hadiah, bagi ini, bagi itu, tiba tak dapat. Sebab janji manusia tidak semuanya betul, tapi janji Allah pasti insya-Allah betul. Maka bergembiralah dengan jual beli yang telah kamu lakukan itu, dan itulah kemenangan yang besar. Allah kata diibaratkan, diumpamakan jihad fisabilillah sebagai perniagaan, ya. Kalau tak mampu dengan diri, dengan harta, ya, dengan sokongan wal, doa dan sebagainya lagi. Dan saya teringat seorang pakar, dia buat perniagaan Islam Malaysia, saya teringat nama dia. Dia kata dia dulu mula makan gaji seorang peniaga. Saya tak sekolah peniaga apa, ya. Dia tak satu perniagaan yang paling tak rugi, sedekah, dia kata, ya. Ada tuan-tuan yang ada kelebihan lebih rezeki, ikut kemampuan, ikut keikhlasan, beri sedekah. Dia sekarang ni ahli majlis dia buat perniagaan Islam Malaysia. Saya teringat nama dia bagi ceramah Nabi Hakim. Dia kata dia ajar anak-anak dia sekarang ni, kamu bolehlah nak makan gaji ke, tapi dia kata kerjaan yang paling bagus, dia kata peniaga lah. Anak-anak dia paling negara ke, yang paling bagus, yang berdikari orang tak boleh guna kita, peniaga. Dan dia kata perniagaan yang paling bagus ialah sedekah. Jadi betul di ayat ni lah, ya. Tepat ayat ni Allah kata perniagaan diibaratkan jihad ini sebagai perniagaan yang tidak rugi. Jadi tuan-tuan boleh bagi, boleh melawat macam-macam tempat anak yatim, tahfiz, pergi sendiri, ya, pergi sendiri. Ada kereta, ada kenderaan, pergi tengok di Kelantan, di mana saja kita pergi, dia tengok sendiri, ya, dan bagi sumbangan. Sebab kalau kita mati nanti, tidak semestinya anak-anak kita akan ingat kita. Kita anak kita lupa kita, tidak semestinya dia ingatkan kita. Bapa anak mati terus berebut atau pusaka, ya.
Jadi kita sendiri kita pergi lihat. Kalau kita yakin dengan kita tengok ya, kita tengok bagi sumbangan ikut ikhlas ya. Mudah-mudahan ini merupakan perniagaan yang tidak akan rugi. Dan di antara kemudian seterusnya dua ayat yang terakhir dia kata a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ini surah An-Nisa. Surah tersebut dalam Quran tidak sebut surah Ar-Rijal, surah lelaki, tak ada. Tapi sebut surah An-Nisa, surah perempuan ya. Islam mengangkat darjat antara wanita-wanita ya. Tak ada sebut surah lelaki. Semua dalam Quran tak sebut ya. Surah Khadijah, contohnya surah Fatimah disebut surah Maryam ya. Emak Nabi Isa ada nama diabadikan sampai kiamat, surah Maryam. Jadi Habib Ali Zainal Abidin yang penterjemah kita selalu kalau Habib kita terjemah, dia kata Allah angkat taran Maryam tu ya. Dia tak sebut surah Khadijah, surah Aminah, mak Nabi Isa, Nabi tak disebut, tak disebut surah Maryam. Kita akan sebut dia sampai kiamat, Allah angkatkan. Dan ulama kata, ulama kaji, saya pun tak tahu ya, ulama kaji 25 kali Nabi Isa, nama Nabi Isa disebut dalam Quran, sedangkan Nabi kita yang terakhir 5 kali sahaja ya. Jadi tidak ada masalah, kita tetap beriman dengan semua Nabi dan Rasul ya. Cuma orang Kristian dia tak iman Nabi, kita ada Isa je. Orang Yahudi Musa saja, kita semua sekali ya. Sebab itulah pada ceramah ada kita kata kalau kita berani kita tampar kata kita tanya kami sukakan, kami beriman dengan Isa, kami beriman dengan Muhammad, dengan Musa contohnya. Kita boleh kata bila Isa kan, takut-takut dia kata orang Kristian pecahkan kita tampar kat belakang ya. Dia orang tampar kan biasa sekali macam-macam kita tampar sebab kita beriman dengan semua Rasul ya. Jadi nama Nabi Isa disebut 25 kali dalam Al-Quran, sedangkan nama Nabi kita yang terakhir Muhammad SAW 5 kali sahaja ya. Apa pasal? Kita beriman dengan semua Nabi dan Rasul. Dan nama ibu dia, ibu Nabi Isa, Maryam, ada surah Maryam tapi tidak ada nama surah Aminah, surah Aisyah, surah Khadijah, tidak ada ya. Apa pasal? Nak terangkan tentang pertama kali kelebihan mukjizat Allah Nabi Ikhlas panggil seorang perempuan yang boleh melahirkan anak, dia seorang tanpa suami, orang tak ada ya. Tentang Maryam tak ada lah, tiba-tiba mana bapa suami tu tak ada, saya baca Maryam itu bohong ya. Jadi jaminan Allah muliakan Maryam, diabadikan, namun dia seorang sahaja dapat melahirkan anak tanpa suami, yang lain tak ada ya. Yang itu ada suami tapi yang tidak sah ya. Jadi Allah nak angkat taraf dia supaya kita menjadi bangsa disebut selalis pertumbuhan ataupun satu sebuah sejarah begini kan, kesejahteraan. Maksudnya kita ni beriman dengan semua Nabi dan Rasul ya. Kita tak tolak ada dalam Quran disebut ayat yang pertama surah Al-Baqarah tu dah, kita beriman dengan semua Nabi dan Rasul ya. Baik, yang terakhir, ayat yang terakhir sebelum kita masuk hadis disebutnya a'udzubillahi minasyaitonir rajim. La yastamil qa'iduna minal mu'minina ghayrul dha'i wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Fadlallahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'alal qa'idina darajat wa kullu wa'ada Allahu al-husna wa fadlallahu al-mujahidina 'alal qa'idina ajran 'azima darajatin wa maghfiratan wa rahmah wa kana Allahu ghafurur rahima. Maksudnya surah An-Nisa surah tadi surah tentang perempuan ataupun wanita-wanita. Tidaklah sama antara mukmin yang hidup yang tidak ikut berperang, yang tidak mempunyai uzur dengan orang-orang yang berjihad di jalan Allah dengan harta dan jiwa mereka. Allah kata tak sama orang ni, dia ni ada duit, dia ada kelapangan, tapi kalau benda-benda baik dia tak sokong. Dia ada kelapangan, dia ada tenaga, ada pengaruh, ada, tapi benda-benda baik ni ceramah agama, benda-benda baik dia senyap ya. Dia senyap. Tapi kalau benda mungkar dia nombor satu, dia akan sponsor, dia akan support. Tapi kalau benda baik dia senyap, dia kaya ya, dia kaya ya. Allah kata tak sama orang ni, maksudnya rugilah ya, tidak sama. Orang mukmin dia beriman, yang tidak ikut berperang, yang tidak punya uzur, tak ada uzur apa-apa, dengan orang-orang yang berjihad di jalan Allah dengan harta dan jiwa mereka. Ada hamba Allah ini dia susah tapi bagi sumbangan, suka kebaikan. Kita ni kaya tapi benda baik kita senyap, senyum ya. Buat tapi tak tahu ada yang ini maksudnya lebih hebat orang yang susah daripada kita yang buat benda kebaikan. Allah melebihkan darjat orang-orang yang berjihad dengan harta dan jiwanya atas orang-orang yang hidup. Maksudnya Allah bagi kelebihan nanti di syurga banyak dapat lagi lah. Dia ni bukan dia suka muka, bukan dia suka benda dosa, tapi bila benda baik dia senyap. Dia tak suka dia senyap dia. Ya.
bantah budak, sokong budak senyap. Jadi maksudnya di akhirat adalah kalau masuk syurga pun hebat lagi orang miskin yang buat kebaikan, yang mendukung kebaikan. Kepada masing-masing mereka Allah menjadikan pahala yang baik syurga, dan Allah melebihkan orang-orang yang berjihad atas orang yang duduk dengan pahala yang besar, iaitu berupa darjah daripada keampunan dan rahmat, dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Maksudnya kita, kesimpulannya, kita tadi dah disebut orang yang baik dan memberi faedah kepada orang lain. Bukan sekadar kita baik seorang-seorang, kita datang masjid senyap, balik senyap, itu je, ya. Jadi baik lagi orang yang dia baik, tak sebaik orang yang pertama, tapi dia bagi faedah kepada orang lain, ya. Mungkin dia boleh ajak kawan-kawan datang masjid, mungkin dia boleh pergi dengar. Kita seorang-seorang senyap, datang senyap, boleh senyap, contohnya. Jadi sama sejak kita tuan-tuan, saya bersama juga. Jadi maksudnya kita kena ada lebih lagi, maksudnya soleh dan muslim. Kita baik dan membaikkan orang lain. Kita dah baik dah, alhamdulillah. Cuba baikkan orang lain, ya. Bukan kita cuba jadi orang baik. Kita kata untuk kita seorang ni, adakah kita nak masuk syurga seorang-seorang? Jadi pertama sekali kita balik, kita tengoklah anak isteri kita, bagikan mereka baik macam kita. Yang kita seorang-seorang baik, mereka tak baik, takut nanti macam Syekh Ibu kata semalam, amalan tadi mudah pun tadi di akhirat pula dia kata, bila Allah tanya orang-orang muda yang mati meninggal masuk neraka, ada siapa kamu begini? Dia kata tanya bapak saya, tanya mak saya, tak ajar dulu, ya. Ini penting untuk kita fahami. Dan satu ini disambung surah yang terakhir, kita a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min 'adzabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin thayyibatan fi jannati 'adn dzalika al-fawzul 'azim wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Surah As-Saff ayat 10 hingga 13. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, sukakah kamu aku tunjukkan suatu perniagaan yang dapat menyelamatkan kamu dari azab yang pedih. Jadi Allah umpamakan jihad seperti ini sebagai perniagaan yang dapat selamatkan kita daripada azab yang pedih, iaitu kamu beriman kepada Allah dan Rasulnya dan berjihad di jalan Allah dengan harta dan jiwa kamu. Jadi sekarang sebut ni dengan harta dan jiwa kamu. Jadi kita sekarang tak mampu dengan jiwa, kita bagi harta, ya. Tak mampu dengan jiwa, bagi sumbangan derma, ya. Itulah yang lebih baik bagi kamu jika kamu mengetahui. Dan niscaya kalau kita buat begitu, Allah akan mengampuni dosa-dosa kamu dan memasukkan kamu ke dalam syurga yang di bawahnya mengalir sungai-sungai, dan masukkan kamu ke tempat tinggal yang baik di syurga Adni. Itulah keberuntungan yang besar. Dan ada lagi kurnia lain yang kamu sukai, iaitu pertolongan Allah dari Allah dan kemenangan yang dekat waktunya. Dan sampaikanlah berita gembira kepada orang-orang yang beriman. Di ayat ini Allah kata, tanya saya dan kita semua, sukakah kamu? Saya dan kita semua, Allah tunjukkan satu perniagaan yang dapat menyelamatkan kita daripada azab yang pedih. Kalau kita berniaga benar ni, kita akan selamat daripada api neraka. Itulah pertama, beriman kepada Allah dan Rasulnya dan berjihad dengan Allah dengan harta dan jiwa. Jadi sekarang kita tak mampu dengan jiwa, bagi sumbangan harta, ya, setakat kita mampu dan ikhlas. Itulah yang baik bagi kamu jika kamu mengetahui. Dan kalau kita buat begitu, Allah akan mengampuni dosa-dosa kamu dan akan masukkan kamu ke dalam syurga yang di bawahnya mengalir sungai-sungai, dan masukkan kamu ke sungai dan tempat tinggal yang baik itu di syurga Adni. Itulah keberuntungan yang besar. Dan ada lagi banyak kurnia lain yang kamu sukai, iaitu pertolongan dari Allah dan kemenangan yang dekat waktunya. Dan sampaikanlah berita gembira ini kepada orang-orang yang beriman. Jadi maksudnya di sini kita lihat, ya, Allah wajibkan kewajipan ini tetap ada, cuma ikut keadaan dan situasi, keadaan tempat dan juga diri kita. Baik, kita masuk hadis yang pertama. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayul amali afdal, qala imanun billah wa rasulih, qila thumma madza, qala al-jihadu fi sabilillah, qila thumma madza, qala hajjun mabrur, muttafaqun alaih.
Abu Hurairah berkata Rasulullah SAW pernah tanya, amal apakah yang paling utama? Rasulullah bersabda, menjawab, iman kepada Allah dan Rasulnya. Dari Nabi kita soal oleh sahabat, apakah amal yang paling baik? Maka Nabi kita beriman kepada Allah. Ini kunci dasar asas ya. Kalau kita nak sedekah, nak pergi haji, nak buat kebaikan, tapi kita tak beriman, orang tak Islam, maka sia-sia. Ya, kita boleh terima orang kata hukum macam Ustaz, orang kafir nak pergi dengar untuk masjid, boleh ambil. Ya, tapi lepas tu cakap bagaimana dalam baik-baik, maksudnya kita boleh terima, hukumnya boleh, tapi untuknya tidak ada balasan di akhirat. Ya, tidak ada balasan di akhirat. Dan orang ni kadang-kadang dapat balasan di dunia. Allah bagi dunia bagi. Ya, jadi Ustaz Ibn dia orang kita dengar ada kisah dalam mungkin dia kata seorang tu dia tak Islam lagi, tapi dia jaga mak dia. Dia kafir. Dia terpah mak dia meninggal, ibu dia meninggal, dia dapat dulu dia susah, dia senang. Di dunia semua Allah bagi. Ya, ini kita bicara tentang keuntungan di akhirat. Ya, kalau hukum orang kafir nak terima bagi duit, masih berserah, tak boleh terima. Ya, hukumnya boleh terima. Jadi Nabi ditanya apakah amal yang paling baik? Nabi kata beriman kepada Allah dan Rasulnya. Asalnya iman dan Islam. Ya. Kemudian apa lagi? Baginda menjawab jihad di jalan Allah. Kemudian ditanya lagi, kemudian apa? Baginda menjawab haji yang mabrur. Jadi Nabi SAW dia jawab ikut keadaan orang yang bersoal, orang yang bertanya, orang yang bersoal. Ya. Jadi orang ini dia datang ke Nabi SAW. Sebab kita akan baca nanti hadis ini yang akan datang berbeza urutan juga tertibnya. Ya, orang tadi datang, mungkin Nabi tengok dia ni mak bapak dah tak ada, dia ada mak bapak masih sihat, maka Nabi kata sebab iman jihad fi sabilillah. Ada perbuatan kemudian nanti kita akan baca insya-Allah. Nabi kata selepas beriman buat baik kepada kedua bapa. Nabi tengok orang tadi mak bapak masih memerlukan bantuan, musuh, susah, kalau dia pergi perang sebab dia mak bapak dia, dia juga mak ayah dia, maka Nabi kata dia akan datang insya-Allah. Birrul walidain, buat baik dengan kedua ibu bapa, ikut keadaan orang yang bertanya tadi. Jadi kita masuk hadis juga sambungan yang pertama tadi. Wa'an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah ay amali ahabbu ila Allah ta'ala qala as-salatu 'ala waqtiha qultu thumma ayyu qala birrul walidain qultu thumma ayyu qala al-jihadu fi sabilillah. Ibnu Mas'ud berkata, aku bertanya, dia tanya Nabi, wahai Rasulullah, amal apakah yang paling saya suka Allah? Maksudnya, selepas beriman, apakah yang paling suka? Allah suka. Tadi hadis yang kita baca sejak tadi, selepas beriman ialah jihad fi sabilillah. Ya. Yang kedua, Nabi jawab, as-salatu 'ala waqtiha. Maksudnya, solat dalam waktunya, solat tepat pada waktunya. Besok saya bertanya lagi, sebenarnya apa? Baginda menjawab, berbakti kepada kedua orang tua. Saya bertanya lagi, kemudian apa? Kita menjawab berjihad di jalan Allah. Jadi Nabi SAW dia kenal orang soal dia. Mungkin orang yang dulu datang ni mungkin lihat lambat, malas sembahyang. Maka dia kata lepas beriman sembahyang tepat waktu. Faham ya? Orang yang tanya perbuatan ini dia memang jaga sembahyang, rajin sembahyang, sunat, wajib semua dia buat. Ini dia tanya Nabi sekolah lepas beriman jihad. Nabi jawab ikut keadaan orang yang bertanya. Orang yang kedua mungkin ulama jawab mungkin dia ni orang yang malas sembahyang. Dia tanya lepas syahadah sebab iman apa patut saya buat? Nabi kata as-salatu 'ala waqtiha. Ya, sebab Nabi tahu orang ni mungkin dia malas sembahyang sikit. Maka Nabi sebut kamu pertama sekali lepas beriman sembahyang waktu tepat waktu. Kemudian aku bertanya lagi, apa lagi? Berbakti pada kedua ibu bapa. Kemudian apa lagi? Jihad fi sabilillah. Jadi uraian sedikit dia kata Imam Qurtubi berkata Rasulullah SAW menyebutkan secara khusus tiga perkara ini kerana tiga perkara tersebut merupakan tanda bagi perbuatan baik yang lain. Maksudnya asas sekali beriman kepada Allah merupakan kunci ataupun ibu pada kebaikan yang lain. Orang yang melalaikan solat hingga waktunya habis, padahal solat wajib 5 waktu hanya beberapa minit dan pahala sangat besar, pasti terhadap kewajipan lain dia lebih lalai. Jadi orang yang memang malas sembahyang, Nabi sebut kalau sembahyang 5 minit pun dia malas, tentu jihad lebih berat dari yang dia buat. Okay? Dia faham. Sahabatnya ada seorang ni, hamba Allah ni dia memang malas sembahyang. Kalau sembahyang pun malas, jihad lebih lagi lah, dia nak perang lebih lagi lah. Maka dia sebut solat. Lebih faham orang tadi. Ya? Orang yang melalaikan solat hingga waktunya habis, padahal solat wajib cuma hanya beberapa minit sahaja
dan pahalanya sangat besar. Pasti tak ada kewajipan lain, dia lebih lalai. Kalau sembahyang bermalas dan pergi perang, tentulah mustahil. Ya, orang yang tidak berbakti kepada kedua ibu bapa, padahal jasa keduanya sangat besar, pasti tak ada orang lain, dia lebih tidak hormat. Dia kata orang ni buat apa ada lagi susah. Kalau dia tak hormat buat apa dia, tentulah dia tak akan hormat orang lain lagi. Dia Nabi ajar nak hormat manusia betul sekali. Selepas Nabi hormatlah kepada kedua ibu bapa. Kalau mak bapa pun dia tak hormat, macam mana dia lebih hormat kepada orang lain? Orang yang tidak mau berjihad melawan orang-orang kafir yang jelas dia sebagai musuh, pasti dia lebih tidak mau berjuang menghadapi orang-orang ahli maksiat. Anda faham? Jadi memang tak suka benda kebaikan. Macam mana nak suruh pergi perang? Ya? Kalau ahli maksiat pun dia tak sanggup nak Allah, macam mana nak boleh angkat senjata nak perang? Maksudnya Nabi dia ada hikmah, dia nampak pandangan jauh. Ya? Jadi bila orang tanya, sebenarnya jawapan berbeza-beza. Nak terangkan, kalau kita ada kewajipan lain kita perlu apa? Utamakan kedua ibu bapa kita. Kita dah pergi haji dah. Jadi mak bapak kita belum pergi haji, mak bapak kita berdua kita tak pergi haji lagi. Kita duit banyak, kita dah pergi haji. Bagilah sponsor lah mak bapak kita, mertua kita pergi haji. Ya, kita dah ada duit dah cukup lagi kita pergi haji. Kita duit belum banyak. Biarlah kita kedua mertua dan mak bapak kita pergi haji. Itu lebih utama daripada kita buat sana wakaf tadi, tapi mak bapak mati tak buat haji. Padahal anak kaya raya. Ini banyak berlaku. Jadi imam ataupun Syekh Al-Qaradawi disebut fikah keutamaan. Kita ada mak bapak yang susah, tak pergi haji, tak pergi umrah, tapi kita buat benda lain. Tak pergi umrah setiap tahun, apa tak pergi pun. Jadi baik-baik utamakan kedua ibu kita dan juga mertua kita. Ya, jadi Nabi jawab hadis ini. Kadang-kadang Nabi sebut lepas iman, jihad, akan lepas iman, solat, ikut kondisi keadaan orang yang berdoa. Ya. Dan hadis seterusnya, wa Nabi Zarin radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah ayyu amal afdal qala al-iman billah wal jihadu fi sabili muttafaqun alaih. Abu Zar berkata, aku bertanya, amal apakah yang paling utama? Baginda menjawab, iman kepada Allah dan berjihad di jalan Allah. Sebab Abu Zar bukan seorang sahabat yang zuhud buat amalan. Nabi kena dia mau rajin sembahyang. Mau apa pun tak ada. Kita jihad untuk dia, ya. Jadi kita ikut turutan, ya, ikut turutan keadaan kita. Di atas hadis, amal perbuatan yang paling utama setelah beriman kepada Allah yang disebutkan hadis berbeza-beza, disesuaikan dengan keadaan, waktu dan orang yang berkaitan. Amal perbuatan yang paling utama setelah beriman kepada Allah yang disebutkan hadis tadi berbeza-beza, disesuaikan dengan keadaan, waktu dan orang yang berkaitan. Boleh jadi di waktu tertentu dan untuk orang tertentu jihad lebih utama dibandingkan berbakti kepada kedua orang tua dan seterusnya. Kerana itulah jawapan daripada Nabi berbeza-beza. Dia kata Nabi jawab tadi tak sama setiap hadis sebab ikutkan orang bertanya. Ini difaham Abu Zar, orang yang soleh, jaga sembahyang, mau apa dia tak ada, maka Nabi kata kamu jihad. Ya, sebab kamu dah sembahyang dah haji. Tapi untuk orang yang nak lihat sembahyang, malas sembahyang, Nabi kata solat. Ya, untuk orang yang nak derhaka, cuai dengan mak bapak, Nabi kata mak bapak kamu masih ada dua, bahkan disebut berbakti kepada kedua ibu bapa. Jadi kita pun sama juga, setelah kewajipan kita buat, kita lihat orang yang paling dekat dengan kita. Ya, jadi kalau orang tanya lah dia bukan fikah, kita dengar ulama tua, dia tanya kita ada mak bapak kita tua, miskin, ya, mana kita utamakan mak bapak dengan isteri? Ya, hukum fikah tak mak bapak. Ya, kalau orang tanya kita ada mak ayah, tak haji lagi, kita duit berbilion-bilion beli kita tak habis makan. Kita nak hantar isteri kita dulu ke atau mak bapak dulu? Jawapannya mak bapak dulu. Ya, tapi Syekh jawab kita kebanyakan orang lelaki yang kaya-kaya ni semuanya baik-baik. Hantar sekali apa salahnya? Bawa isteri kita pergi dengan mak mertua, dengan mak dia, apa salahnya? Ya, ini keutamaan, hukumnya keutamaan pergi haji mak ayah didahulukan daripada isteri. Itu hukumnya. Tapi kalau kita duit banyak, apa salahnya? Hantar semua sekali. Isteri pergi, mak kita pergi, ayah kita pergi, mertua kita pergi. Itu lebih baik. Ya, dia akan menambah hubungan baik antara isteri kita dengan mak dia, ayah dia juga, mertua dia sendiri. Ya. Jadi saya rasa cukup setelah itu. Jadi saya ulang balik tujuan kita baca bab jihad supaya kita faham. Kewajipan ini tak akan expired sampai kiamat. Dia tetap ada. Ya, tetap ada. Macam inilah musuh-musuh Islam takut. Yang dia nak benda ni jangan disebut. Ya, jangan disebut. Tidak disebut. Di mana-mana pun disebut. Tapi
Tapi lagi dunia masih tak kiamat, dia akan disebut. Tak di sini, tempat yang lain. Ya, kewajipan tetap ada, cuma keadaan berbeza, ikut keadaan dan tempat dan juga suasana. Ya, jangan salah faham ya, supaya kita jelas. Jangan termakan dengan musuh-musuh Islam yang cuba memasukkan pelajaran ini. Dia semua setengah universiti tempat balik. Tak ada dah dia silibus pelajaran dia, tak ada. Bukan nak perang, disebut kewajipan tu tidak boleh diajar di setengah tempat, setengah negara sebab alasan macam-macam lah mengganas. Tapi sebenarnya dia takut supaya Islam tadi tidak kuat, yang tidak ada kewajipan juga, tidak ada pengorbanan terhadap agama. Jadi kita faham dari semua tadi ada dengan tenaga, harta benda, dan yang paling tinggi dengan jiwa lah. Jadi mudah-mudahan sedikit tazkirah ringkas ni akan beri saya sedikit saya sendiri yang bercakap banyak ni ilmu yang berfaedah bagi kita amalkan dan sampaikan. Mudah-mudahan ini akan memberi kita sedikit ilmu yang benar. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Itu doa yang bisa sedia dengan amalan-amalan sunnah dan azan yang kumandangkan.